Lebih 300 penduduk orang asli di Kampung Pasir Linggi, Pos Lebir di Gumusang, Kelantan terputus hubungan apabila jambatan Sungai Lebir tenggelam. Kejadian hujan berterusan sejak 3 hari lalu menyebabkan jambatan yang menghubungkan Kampung Terbabit tenggelam sedalam 3 meter. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintenden Muhammad Taufik Maidin berkata, kejadian itu menyebabkan laluan ke kampung berkenaan terkandas dan tidak boleh dilalui oleh semua kenderaan. Selain sebuah jambatan, satu lagi jalan di kawasan rendah berhampiran Sekolah Kebangsaan SK Pasir Linggi turut tenggelam. Laluan ke kampung berkenaan kerap terputus hubungan jika hujan lebat dan mengambil masa beberapa hari untuk surut semula. Penduduk orang asli yang ingin keluar ke Gua Musang atau ke Kuala Krai terpaksa menyeberang sungai itu menggunakan bot. Tambah Muhammad Taufik Maidin, pihak Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA bersama Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM akan menghantar bekalan makanan kepada penduduk yang terputus hubungan.